Bursa Malaysia dibuka tinggi mengambil petunjuk daripada penutupan semalaman Wall Street yang positif pada Jumaat. Indeks FBM KLCI naik 10.77 mata kepada 1,460.70 mata setakat pukul 12.30 tengah hari tadi. Di kaunter saham paling aktif, Fitters Diversified Berhad kekal rata pada setengah sen. SM Track juga tidak berubah pada 4.5 sen, manakala Dinex meningkat 2 sen kepada 44.5 sen. Sementara itu, kaunter saham paling untung menyaksikan MPI naik RM1.08 kepada RM27.06. Aeon Credit meningkat 26 sen kepada RM11.70. Nestle pula menokok 20 sen kepada RM123.80.